Nasi jumpa yang berhormat Pasir Putih Kena diikuti oleh Berhormat Kuantan Bismillahirrahmanirrahim uh, Terima kasih Datuk Pengerusi. uh, Saya ingin merujuk kepada butiran 010400 uh, Berkenaan dengan persidangan uh, Di peringkat antarabangsa yang biasa dianjurkan uh, Oleh negara kita Cuma dalam isu persidangan ini bagi saya, saya menganggapkan dia adalah permulaan kepada usaha untuk kita menarik pelabur-pelabur asing datang ke negara kita. Cuma saya cadangkan supaya persidangan di peringkat antarabangsa ini kalau boleh kita fokuskan kepada negara-negara membangun. Jangan kita fokus membabitkan negara-negara yang maju. Kerana kalau kita yang dapat menjadi ketua ataupun menguruskan persidangan ini, kita lebih mencapai keuntungan di sudut pelaburan dan di sudut harta benda ataupun aset negara seperti sawit, getah dan seumpamanya. Maka saya kira persidangan yang membabitkan negara-negara khususnya Timur Tengah negara-negara di sebelah Afrika yang kita cuba wujudkan di dalam negara kita untuk kita memastikan uh, negara kita menjadi pusat uh, perdagangan antarabangsa dan kita mampu menarik pelabur-pelabur uh, asing datang ke negara kita. Seterusnya saya ingin merujuk kepada 020100 berkenaan dengan Majlis Keselamatan Negara. Majlis Keselamatan Negara kita tahu dia adalah satu agensi yang sangat penting. Di dalam negara kita Allah Subhanahu wa taala anugerahkan kaum yang berbagai-bagai, agama yang berbagai-bagai. Namun kadang kala dia berlaku kepincangan menyebabkan tercetusnya jenayah berbentuk perkauman, keganasan yang berfokus kepada agama Cuma saya ingin sebut yaitulah peranan kerajaan yang perlu kepada satu peruntukan khas kepada pihak MKN supaya dia mengawal selia perkara ini dengan sebaik mungkin. Sebab apa yang kita lihat secara umumnya tidak ada satu program-program yang besar yang dibuat oleh pihak kerajaan untuk memberi kefahaman kepada kaum yang berbagai-bagai dalam negara kita supaya mereka mampu hidup dalam suasana yang aman damai. Seterusnya di butiran 020300 berkenaan dengan bahagian penyelidikan di luar negara. Kita semua maklum bahawa penyelidikan kita di peringkat luar negara untuk kita mengetahui ancaman-ancaman daripada pihak yang tidak bertanggungjawab yang masuk ke dalam negara kita. Sebagai contoh baru-baru ini, seorang anggota keselamatan kita meninggal dunia yang sangat kita simpati. Namun kita tidak ada sumber maklumat yang tepat dan cepat tentang pencerobohan pihak yang tidak bertanggungjawab masuk ke dalam negara kita. Dan kadang-kala -kadang, kalau kita lihat negara kita ini menjadi sarang kepada orang-orang yang melarikan diri. Dia masuk ke dalam negara kita, mereka duduk dalam negara kita dan lebih parah mereka ini melakukan kerja-kerja jenayah di dalam negara kita. Seterusnya di butiran 020500 berkenaan dengan frontliners tentang bencana negara yang disebut di sini ialah agensi pengurusan bencana negara. Saya bimbang apabila kita sebut agensi maka dia akan terpinggir pihak NGO-NGO yang menjadi frontliner dalam negara kita sebagai contoh. Saya sebut contoh PAPISMA sebuah badan NGO yang bergerak secara aktif untuk membendung COVID-19 dalam negara kita kalau boleh pihak kerajaan mengambil perhatian dan memberi peruntukan yang sewajarnya kepada NGO-NGO seperti ini seterusnya di butiran 030300 kedudukan Jabatan Kehakiman Syariah Malaysia dalam peruntukan yang disediakan sebanyak 61 uh, juta uh, Saya ingin bertanya Kedudukan mahkamah syariah negara kita yang uh, Saya kira sangat tidak adil Berbanding dengan mahkamah sivil Sejauh mana usaha yang dibuat oleh pihak kerajaan Melalui peruntukan ini Untuk memertabatkan mahkamah syariah Supaya uh, paling kurang dia sama taraf dengan mahkamah sivil yang ada dan akhirnya 040300 berkenaan dengan peruntukan biasiswa kepada pelajar-pelajar yang beragama Islam saya sarankan supaya ada satu peruntukan yang khusus daripada peruntukan yang disebut ini disediakan kepada pelajar-pelajar sama ada di bidang agama di bidang kedoktoran farmasi dan seumpamanya yang ingin melanjutkan pelajaran ke kawasan Timur Tengah. Sekian terima kasih pasir putih